Hai, Assalamualaikum guys. Kembali lagi dalam channel Cikgu Ana. So, hari ni kita nak masuk tajuk baru, chapter 4, iaitu operasi set. So, dalam operasi set ni kita akan belajar 3 perkara penting, 3 perkara utama yang kita akan belajar dalam operasi set ni. Yang pertama adalah persilangan set. Okay, persilangan set. Yang kedua, kita akan belajar pula tentang kesatuan set. Dan yang ketiga, kita akan belajar tentang gabungan operasi set. Okay. Okay, so baik, kita pergi kepada part point 1, di mana hari ini kita nak belajar tentang persilangan set. Bagaimana untuk kita menyenaraikan unsur bagi persilangan set. Menyenaraikan unsur ni maksudnya kita nak list elemen apa, nombor apa, barang apa, item apa yang ada dalam satu-satu set tu. Jadi dia mesti bermula dengan set semester. Sebenarnya, untuk pengetahuan kamu, dalam tajuk set ni kamu dah belajar semasa kamu berada di tingkatan 1. Okay, untuk syllabus KSSM ni lah. Jadi ini merupakan sambungan di mana untuk part tingkatan 4 ni, dia hanya kita hanya akan belajar tentang operasi set saja. Maksud operasi itu hanya melibatkan persilangan, kesatuan dan gabungan serta pelengkap. Okey. Jadi yang pertama, macam mana kita nak senaraikan unsur bagi persilangan set? Kalau dia bagi soalan, contoh di sini, diberi set semester adalah X ialah integer di mana X tu mesti bermula daripada 1 sampai 10. Jadi, dekat sini kita senaraikan dulu set semester. So, set semester adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itu maksudnya. Senaraikan dulu set semester. Set semester ni, kalau cikgu suka bayangkan, dia ni macam rumah kita. Dalam rumah, dia ada 3 bilik. Set B, set Q, set R. Ha, macam tu lah cikgu bayangkan. Jadi, semua orang yang duduk dalam set B, set Q dan set R ni, mestilah hanya kita pilih daripada orang yang ada dalam rumah kita saja. Okay? So, tak boleh kamu pilih, oh saya rasa saya nak pilih 11. Tak boleh, 11 tu tak ada dalam set semester kita. Tak bolehlah kita pilih. Okay, baik, so kita pergi yang pertama. Kalau kamu nak buat soalan ni, kamu perlu listkan dulu set P. Okay, set P dia kata ialah nombor ganjil. Maksudnya, kamu perlu pilih daripada dalam rumah, kalangan rumah kamu ni, set semester ni, yang mana satu nombor ganjil. Okay, so set P ialah nombor ganjil. So kita pilih daripada sini, apa nombor ganjil? Nombor ganjil adalah 1, 3, 5, 7, 9. Okay, ha, tak boleh pilih 11. Sebab 11 tu tak ada dalam set semester kita. Kalau ada, baru kita boleh pilih. So, kalau tak ada, jangan pilih. Okay, next. Kita senaraikan dulu set Q. Okay, set Q ialah nombor perdana. Okay, nombor perdana adalah nombor yang boleh dibahagi dengan 1 dan diri dia sahaja. Dan dia mesti bermula daripada 2, 3, 5, 7. 9 bukan. Kenapa 9 bukan? Sebab 9, selain daripada dia boleh bahagi dengan 1, dia boleh bahagi dengan diri dia. Dia juga boleh bahagi dengan 3. Sebab tu dia bukan nombor perdana. Okay, baik. Seterusnya yang ketiga, kita nak senaraikan pula set R. Set R ialah gandaan 3. Gandaan 3 bermaksud sifir 3. So, sifir 3 ialah 3, 6, okay, sebab 3 tambah 3 6, so 9. Okay, baik, so itu kita senaraikan dah ketiga-tiga set, set P, set Q dan set R. Sekarang kita nak menyelesaikan soalan dia, iaitu kita perlu senaraikan semua unsur bagi persilangan set yang berikut. So kalau kita nak senaraikan, kita perlu tengok set P dan set Q. Maksudnya kita sekarang nak refer kepada set P dan set Q sahaja. Okay, kalau kamu tengokkan dekat set P dan set Q, set P dan set Q, okay, tengok betul lah set P, set Q yang kamu listkan tadi, yang kamu listkan ni, set P dan set Q. Kita nak cari persilangan. Persilangan bermaksud kita sedang nak cari nombor yang sama antara set P dan set Q. So nombor yang sama dia kat sini adalah 3, ha, sebab dua-dua ada 3 kan, dan juga 5, ha, dan 7. Itu maksudnya persilangan. Okey, dalam kata lain, cikgu nak beritahu kamu, persilangan ni bermaksud kita sedang cari yang sama unsur, sama nombor, sama unsur, sama elemen. Okey, so jadi di sini, kalau kita nak selesaikan P persilangan Q ialah apa, set yang sama tadi, 3, 5, 7. Okey, itu maksudnya persilangan. Baik, soalan B, kita nak cari persilangan P silang R. So, P silang R, kita tengok set P dan set R. Apa nombor yang sama antara P dengan R? So, P dengan R, nombor yang sama adalah 3 dengan 9. Okay, so P silang R ialah 3, 9. Okay, Q silang R. Q silang R, kita nak cari antara Q dengan R. So, tengok set Q, tengok set R. Set Q dengan set R, apa yang sama? Set Q dengan set R, kat sini, 3. Okay, set Q dengan set R ialah 3. So, Q silang R, 3. Baik, kemudian part yang terakhir, C, dia nak cari yang tiga-tiga. Persilangan antara tiga. P silang Q silang R. So, P silang Q silang R, tengok tiga-tiga. Okay, tengok yang ketiga-tiga. Apa ketiga-tiga mesti ada? Tak boleh lah. Sini ada dua, sini tak ada dua. Tak boleh pilih. Mesti kena pilih yang tiga-tiga dia ada. So, kalau kamu tengok dekat sini, yang cikgu nampak kat sini adalah, okay, tiga. Dia ni pun ada tiga. Sini pun ada tiga. So, persilangan dia dekat sini adalah tiga. Okay, so P persilang Q bersilang R, yang ketiga-tiga dalam set P, set Q dan set R ni ada, iaitu tiga. So, jawapan dia adalah tiga. Oh,